Semasa kerajaan sedang dalam usaha untuk menjimatkan wang, semalam kami semua mendapati bahawa Tan Sri Muhyiddin telah ke Dubai untuk lawatan 5 hari di mana urusan rasmi hanya beberapa jam. Jadi 5 hari duduk sana dan kita tengok program, banyak main golf dan program peribadi dan sebagainya. Hari ini blok yang sama telah mendedahkan senarai delegasi, ya, senarai delegasi yang mengikuti Tan Sri Muhyiddin. Dan kita lihat pertama sekali satu delegasi yang sangat besar, 17 orang, ya, termasuk Tan Sri Muhyiddin sendiri dan isteri. Dan kemudiannya bila kita teliti senarai ini, kita mendapati semuanya adalah pegawai pejabat peribadi, ya, maksudnya pegawai pejabat menteri dan bukannya pegawai kementerian. Jadi dia membawa seramai 17 orang yang terdiri daripada satu setiausaha sulit, satu setiausaha akbar, dua setiausaha politik, empat pegawai khas, satu ADC, AD camp dan enam bodyguard. Tak ada seorang pun pegawai kementerian macam KSU, TKSU ataupun penolong pengarah dan sebagainya. Yang ini merupakan semua jawatan lantikan politik. Ya? Apabila seorang menjadi menteri boleh membuat lantikan pegawai khas dan sebagainya. Ini semua lantikan politik. Tidak ada pegawai career civil servant yang mengikuti. Tak tahulah ada delegasi lain ke yang dekat situ. Jadi kita tertanyalah kos yang sangat besar, ya, dalam masa kerajaan ingin menjimat wang. Kita lihat satu lawatan kerja yang sangat extravagant. Ada satu maklum balas bukan daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin tetapi daripada Datuk Tajuddin Abdul Rahman, Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, yang diterbitkan dalam putusan Malaysia Online 9 April iaitu semalam. Ya. Beliau telah berkata bahawa kami berdua adalah budak baru dan perlu membuka minda dan belajar lebih. Dan juga beliau kata, dan kita nak mengucapkan terima kasihlah kepada Datuk Tajuddin Abdul Rahman kerana mengesahkan bahawa dalam program Tan Sri Muhyiddin Yassin memang ada program bermain golf. Tetapi menurut Datuk Abdul Rahman, dia bukan main golf dengan rakan-rakan dari Malaysia tetapi dengan pemimpin-pemimpin daripada UAE. Nah, ini adalah dalam utusan Malaysia. Nah, jadi Timbalan Menteri telah mengesahkan bahawa rombongan Timbalan Perdana Menteri ke Dubai adalah untuk bermain golf. Tetapi kata beliau bukan dengan orang Malaysia, dengan orang UAE. Nah, jadi kita mengucapkan terima kasih kepada menteri kita. Keduanya, kita nak tahu, ya, kita tak halang rombongan pergi ke luar negara, ya, tetapi kita nak tahu apakah tujuan rombongan begitu besar, perbelanjaan wang cukai rakyat pergi ke Dubai untuk bermain golf lebih daripada bekerja. Ada kerja 3 jam. Ya. Kita nak tahu bagaimana rombongan ini boleh mencapai tujuan mempertingkatkan kualiti pendidikan negara kita. Ya, kita nak tahu. Kita nak tahu keduanya, soalan kedua kita ialah bagaimana yang saya takrifkan rombongan ini sebagai company trip, because all these are the personal political staff of the Deputy Prime Minister. Bagaimana company trip ini, ya, selari dengan apa yang diumumkan oleh Perdana Menteri kita pada tahun lepas, Disember tahun lepas, 11 cost cutting measure, 11 langkah penjimatan yang pada semalamnya Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Ali Amzah telah menegaskan sekali lagi cost cutting measure. Perdana Menteri kata pegawai kerajaan biasa kena potong RM50 bayaran tol, kemudahan tol mereka. Tetapi kita nampak Timbalan Perdana Menteri pula membawa rombongan company trip dengan special aircraft, tak tahu jet peribadi ke apa, special aircraft pergi ke Dubai, tinggal di hotel 5 bintang untuk main golf. Jadi kita nak tahu macam mana, adakah ini selari dengan dasar kerajaan? Dan ketiganya, semalam YB Zahiri dengan saya telah menggesa Ketua Audit Negara untuk mengaudit. Kita ulangi gesaan kita, ya, untuk mengaudit lawatan ini ke Dubai, number one. Number two, untuk mengaudit lawatan-lawatan kebelakangan ini, terutamanya oleh Timbalan Perdana Menteri, kerana kita lihat ada banyak perkara yang menimbulkan pertanyaan.